kuat 1.161. So kalau mereka lagi tu kita masuk. Oh, dumpling goreng dah join. Mana dumpling? Dumpling? Oh, dumpling. Ah, tu dia. Tadi dah lumbah. Eh, skin sama. Oh, kenapa dia macam ni? Tak tahu. Macam bug je. Wih, besar blok. Kau nampak blok ni apa? Mana? Ni. Aku nampak dia kotak hitam, kotak pink. Aku nampak biasa je, kelabu. Kau nampak biasa ke? Nampak macam dinding biasa ke? Haa. Salah aku nampak biasa. Lepas tu kau macam lagging sikit. Tak, dia bukan lagging. Oh, aku macam lagging sikit. Aku nampak kau macam lagging sikit. Tapi aku jalan okey je. Lompat pun okey. Terima kasih. Oh, okey, sekejap. Tunggu lagi seorang. How? Tidak dengar. No. Jadi macam tu lah. Sebab kat Kilometer pun dah tahu. Oh, ya ke? Nether sama je. Sama je. Dia the same. Jom pergi End World. Oh, End World. Ha. Kita orang dekat gate. Tak bawa makanan ke? Ada apple 15 biji. Apa bunyi loceng malam-malam? Dah terbangun. Okay, let's go. Mana lagi? Amor tak? Sure ke? Serius lah pakai macam ni? Bila? Boy. Warrior don't need armor. Okay, steady. Jauh tau. Ready? Ada creeper. Oh,
Hai dog. Bergeser je lah. Bergeser. Across the ocean, we need to build. Oh, lupa ada mod. So mod ni kalau kita ketuk satu kayu, lain semua macam tu. Stone, tak ada tak? Stone, mine. Ha? Ada. Ada. Mine vein. Ada? Yeah. Nah, ambil. Ambil. Ya. Eh, bukan yang ni, bukan yang tu. Ah, bukan yang tu. Hey. Ya, that one. Jom. Okey, let's go. Hey, dulu kan. Hai Dos. Oi Anwar. Hai Dos. Hai Dos. Hai Johorian. Join. Anwar nak main ke? Anwar nak main. Alah Anwar, kenapa tak main? Nanti kau main for intern. Oh. Dia nak join. Johorian. Tiga orang ke? Tiga orang je. Ni, something boring. Ayah, apa? Ya, mana location ni? Hey. Lupa dah. Negative 1300. Ke sana? Sini. Betul lah, nak gelap lah. Haa, sini. Dah join. Mana? Kat mana? Ni, kat sini. Belakang. Haa. Jauhnya. Hei. Kau. Follow you. Okay.